Macam mana boleh berlaku pukau? Guna bantuan anjing ke gua ni? Saya dengar sama orang kena pukau sejak akhir-akhir ni. Nak ngelak daripada kena pukau nawak gua ni. Pukau tak pukau ni dipanggil sihir. Sihir ini daripada iblis, daripada syaitan. Jin yang mengadakan dalam terlibat dalam bab pukau sihir adalah jin kafir. Jin lain tak terlibat benda-benda lagu ni. Yang kata main pukau-pukau ni benda yang kita tak nampak, main sihir. Nah, anak beranak buat-buat beraung belaka ni. Nah, kerana beraung dia berakhir ingat main sihir. Nah, dia ada ahli sihir istana. Nah, maka anak beranak beraung belaka jenis pukau-pukau ni. Dia tak ada pukau orang nak buat benda molek. Nah, dia pukau, dia jumpa orang. Nah, dia pukau apa kawan tu tak sedar. Dia pun ambil piti lah kocik dia 1,000, pun lah kocik kawan tu. Biar dia sedar lagi, tengok ada piti 1,000, ada pukau gitu. Tak ada pukau mereka, kocik orang pun lah kocik dia. Nah, banyakkan pukau ni ialah orang yang melakukan kemungkaran. Maka Nabi SAW suruh kita banyak membacakan hizib atau ayat-ayat tertentu, ataupun tidak kita bacakan dengan ayat Quran atau dengan 3 kul setiap hari. Nak keluar rumah, nak tidur, minta berlindung daripada sihir. Ha, ayat sihir kul a'udzu birabbil falaq. Nampak? Ini ayat ni ayat pelindung sihir. Neh, dan boleh juga kata ulama, boleh sebanyak sebarang ayat dan doa. Jangan bila kita keluar rumah atau masuk rumah kita tidak berdoa. Berdoalah nak minta berlindung daripada segala kejahatan makhluk. Neh.